Allahu Akbar. Arab tak pernah angkat dua kali. Tuan-tuan pergi Mekah. Allahu Akbar. Semua sekali ya. Dia bawa anak. Saya tengok, anak dia lari. Harap. Tuan-tuan pernah pergi Mekah tak? Tengok serban tu hebat. Tapi semayang telefon bunyi. Hello, salah, salah. Betul tuan-tuan. Tak percaya tuan-tuan pergi lah. Tuan-tuan jangan nak buat. Batal lah. Makruh. Sebab dia cakap Arab. Salah. Salah. Tapi makruh lah. Sebab dia cakap. Tapi dalam bahasa Arab. Ada masalah. Jangan Melayu. Hello, tengah semayang ni. Nanti telefon balik ya. Yang tu batal. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana lil Islam wa ja'alna khairu ummatin ukhrijat lin nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasul. Sayyidul mursalin. Salawatullahi wassalamuhu alaihim wa alaihim ajma'in amma ba'. Yang saya kasihi pengacara majlis, yang berusaha Tuan Imam, Jamaah Nazir, pengurusi ataupun ahli jawatan kuasa Masjid As-Salihin Kancung Darat, tuan-tuan sila hadirin yang dikasihi dan dirahmati Allah. Saya datang kali kedua ni. Dulu datanglah. Bila lah? Pertama kali? Oh, pertama kali silap ha? Jadi alhamdulillah. Tuan-tuan dikasihi dan rahmati Allah. Bila kita sebut tentang akhirat, kita tak akan lepas daripada dunia. Sebab itulah tuan-tuan, ada seorang ulama nama Albani. Albani kata, ini bukan hadis. Tapi kata ulama ada hadis. Tapi Albani menasahkan, dia kata bukan hadis, ini kata ulama. Apa kata dia? Ulama ini. I'mal li dunya kaka'annaka ta'ishu abada. Wa'mal li akhiratika kaka'annaka tamutu ghadan. Bekerjalah kamu untuk dunia seolah-olah kamu nak hidup kekal abadi. Tak mati-mati. Tetapi jangan lupa dalam kerja untuk dunia, bekerjalah kamu untuk akhirat seolah-olah kamu akan mati pada esoknya. Menunjukkan dua ni sinonim. Mesti dunia dan akhirat. Datang apa masuk mulut aku ni? Mesti dua dan akhirat. Sebab itu tuan-tuan, kita disuruh oleh Nabi SAW supaya berdoa. Apa doa yang Nabi ajar? Selepas solat. Dan kita selalu baca doa ini. Allahumma Rabbana atina fid dunya hasanah. Dan ya Allah ya Tuhan kami, berikan dunia ni hasanah. Kalau kita mengaji bahasa Arab, hasanah ni maksud dia baik. Tetapi kalau lebih baik, dia akan gunakan isim tafdhim. Maksud dia ahsanah. Ahsanu. Kalau hasan tu baik, kalau lebih baik jadi ahsan. Tu ada beza dia. Arab ni silap sebut makna berbeza. Kalau hasan baik, hasanu dalam dunia ni nak hasanu baik. Tetapi dalam ibadat dia sebut ahsanu amala. Nak tahu apa masuk mulut aku ni? Kan? Menunjukkan lebih baik. Sebab tu bila sebut kabir itu besar. Tetapi bila disebut Allah, Allah dia tak sebut kabir. Maka Allah disebut akbar. Akbar maksud apa? Tersangat besar. Kita istilahnya maha besar. Sebab tu azan, tak pernah orang azan. Allahu kabir, Allahu kabir. Ada tak? Tak ada. Orang azan sebab Allah ni maha besar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sedap tak? Siapa azan?
Allah Maha Besar. Tapi ada di kalangan kita dengar azan, tak datang masjid. Dia basuh kereta lagi. Rupanya kereta itu lebih besar daripada Allah Maha Besar. Ada di kalangan kita masih lagi pergi pasar malam. Rupanya pasar malam itu lebih besar daripada Allah Maha Besar. Ada di kalangan makcik-makcik pergi pasar malam. Dengar Allah Maha Besar. Dia kata apa? Bawang besar sekilo. Mana besarnya? Sebab itu disebut, fi dunia hasanah. Dunia ni nak baik. Wa fil akhirati hasanah. Bila dunia baik, akhirat baik. Ha, akhirat akan baik. Sebab tu bila sebut dunia, apa dia? Bila sebut dunia, tempat kediaman kena ada. Ada orang bila dah belajar-belajar agama ni, dia tak naklah dunia ni. Kan? Dia zuhud. Tuan-tuan kena ingat, kata Imam Al-Ghazali, zuhud itu ialah ad-dunya fil yad. Dunia tu di tangan. Laisa fi qalbi, bukan di hati. Dunia tu di tangan, maksud dia apa? Bila sebut dunia, kita ada tempat kediaman. Maka kediaman rumah kita mesti rumah yang terbaik. Rumah terbaik, biar rumah besar. Kan? Rumah kita. Kadang-kadang orang mengaji, saya tak naklah rumah-rumah ni. Tak boleh. Rumah mesti elok. Buat bagi elok. Tak ada masalah. Ni dunia. Orang kata dunia ustaz rumah. Tapi jadikan rumah itu rumah akhirat. Macam mana? Rumah itu kita panggil orang buat kenuri. Kan? Panggil orang buat kenuri. Buat tahlil. Buat baca yasin. Kita jadikan rumah itu selalu dibaca Quran. Rumah tu dunia. Tapi akhirat. Tapi ada di kalangan kita, Allah tak maulah ustaz, rumah saya kecil sudahlah. Jangan, biar rumah besar. Tapi orang datang memakmurkan rumah kita. Saya cerita dalam YouTube, tuan-tuan. Saya pernah pergi rumah seorang Datuk Seri di Pahang. Saya sampai-sampai tu, dia jemput saya baca yasin. Buat doa selamat. Saya sampai-sampai tu, terus dia hampa tikas dadah. Saya pun naiklah jadi imam. Kita pun angkat takbir. Allahu Akbar. Dia salah nak khusyuk, pejam mata. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanirrahim. Kan, buka mata. Buka-buka. Rupanya rumah dia, ruang tamu seluas masjid ini. Bawah ruang tamu, kolam ikan. Saya tengah duk nak sambung tu, iyakan nak budu tu. Kan? Tiba-tiba ikan arupaima. Yup! Saya Ar-Rahman Ar-Rahim. Tak khusyuk dah tuan-tuan. Duk tunggu. Bila ikan tu nak patah balik tuan-tuan. Memang tak khusyuk kan? Ikan banyak. Kita pun tak pernah jumpa lah rumah orang ni ada kolam ikan. Saya nak tanya lah tuan-tuan dekat kancung darat ni. Ada tak rumah tuan-tuan ada kolam ikan di bawah? Kolam ikan apa? Aquarium pun tak ada. Ni kolam ikan ni. Sambil duduk semayang tu tengok, ikan. Memang tak khusyuk lah tuan-tuan. Baca pun surah pendek ya. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tayna kal kautsar. Nu, duduk tengok ikan tu. Dah habis-habis hebatnya rumah dia. Ini rumah yang kita nak. Hebat, ada kolam ikan di bawah. Habis-habis tuan-tuan, saya sound direct. Datuk, saya ni nak terberak tu. Saya nak pergi tandas sekejap. Nanti kita buat baca tahlil, buat doa selamat. Ha, ustaz nak pergi tandas? Tandas saya di hujung. Nak lalu tandas tu, kena lalu 10 bilik. Kaya tak? Orang macam ni yang kita nak. Ni, rumah dia nak lalu tandas 10 bilik. Sampai-sampai di hujung, tak ada tandas. Dalam hati saya, Datuk ni penipu ni. Kan, ish, tak betul ni. Takkan nak tanya balik? Duduk relax. Tengok-tengok ada seorang bibi di sebelah bilik tu. Bibi, ya Pak Ustaz. Dia sebut Pak Ustaz. Saya bawa baru ni ustaz-ustaz pergi Aceh. Bagi program. Sampai-sampai dia orang sebut saya. Sebab saya bawa ustaz. Dia sebut saya. Sila kepala bapa ustaz. Kepala bapa tuan-tuan. Rupanya di sini kalau kepala bapa marah kan? Rupanya kalau kepala bapa ketua. Jadi kalau pengurusi masjid ni nazir dia panggil apa? Kepala bapa lah tuan-tuan. Kepala bapa tu maksud dia ketua. Ah ha, ketua. Jadi saya pun ya Pak Ustaz, saya nak pergi WC. WC tu maksud dia tandas lah. Oh, Pak Ustaz tandas, Pak Ustaz di belakang. Belakang Pak Ustaz. Mana tandasnya? Tandasnya pakai sensor. Tahu tak sensor? Sensor.
Saya pun, bapa ustaz berdiri aja, nanti pintunya dibuka. Bapa ustaz undur, nanti ditutup. Tandas macam tu, sensor. Saya pun berdiri, zoom, dia buka. Saya pun tak pernah jumpa, patah balik, dia tutup. Lepas tu berdiri pula, dia buka kan. Tak pernah jumpa, tuan-tuan. Saya nak tanyalah orang dekat kancung darat ni, ada tak tandas dia macam tu? Tandas macam tu apa? Pintu berlekang, tuan-tuan. Tandas pun selak tak ada. Saya pernah masuk, tuan-tuan, satu masjid. Tandas selak tak ada. Masuk-masuk, dah nak keluar dah. Duduk, Allah, selak tak ada. Bawah nak keluar dah. Tak boleh kemut dah, bang. Dia memang duduk di hujung tanduk dah. Last kali kita pegang macam ni. Weh, nak berak tak boleh, oh. Sebab dia ganggu. Jadi kita tak... kalau orang masuk... buat macam tu kan? Bila... taik dia naik. Kalau nak teran kena... macam tu kan? Kalau... dia naik. Jadi taik tak keluar, tuan-tuan. Last kali saya tengok ada baldi, saya masukkan air, saya tolak. Jadi kita pun konsentrate. Tengah konsentrate, tuan-tuan, tandas tu, ada orang masuk. Tolak pintu, terbuka. Saya terkejut, terus sebut Allah dalam tandas, tuan-tuan. Dia tengok-tengok. Ustaz. Dia kenal saya. Lepas tu dia tanya pula, ustaz buat apa tu? Buat apa? Abang aku tengah berak. Ni, tandas tak ada selok. Dia tandas pakai sensor. Kaya tak? Kita nak orang dunia macam ni. Tapi dunia tu untuk akhirat. Pakai sensor. Saya masuk-masuk, terus dia lock. Pop! Bila lock, tengok-tengok cermin semua. Bila cermin, apa kita buat? Biasa, cermin. Cik. Dah habis semua, buka seluar. Makcik jangan duk bayang ustaz telanjang lah. Ni, saya ada kereta ni kan. Saya pun duduklah. Duk tengok muka saya kan. Tengok sebelah kanan, nampak bibi. Allahu Akbar. Bibi duk tengok saya apa? Saya pun silap lah. Tarik balik, kemut naik balik. Pergi tarik. Bibi, ya Pak Ustaz, bibi nampak saya ya? Enggak nampak. Pak Ustaz saja nampak saya. Oh, enggak nampak. Kita pun Alhamdulillah. Terus konsentrate. Tapi tandas tu tak baik lagi, tuan-tuan. Tandas di Melaka lagi bagus. Tuan-tuan tak percaya, pergi dekat masjid di Melaka. Air keruh. Saya duduk berak, ada pantun. Burung merak, ikan lampam. Lepas berak, sila pam. Yang tu lagi bagus. Saya ubah dekat sekolah saya. Burung merak, ikan lampam. Ikan lampam, Kuala Kedah. Lepas berak, sila pam. Siapa tak pam, haram jadah. Tuan-tuan try buat kat surau. Masjid tuan-tuan. Betul ada yang berak tak pam pun ada. Kan? Jadi, saya dah habis konsentrate. Nak basuh berak. Kepala paip tak ada. Dalam hati saya, tandas hebat. Cermin semua pakai sensor. Nak basuh berak macam mana ni? Takkan nak calit? Takkan nak pakai tisu? Rupanya pakai sensor juga. Di tepi tu ada lampu merah buat macam ni. Shup! Dia akan tembak di bawah. Shup! Jadi tak payah gosot. Goyang. Oh, buat dua kali, dia keluar dua cabang. Buat tiga kali, tambuh bungkuk aku, tuan-tuan. Kira hebat tak? Hebat. Itu tandas. Habis-habis saya pun pakai seluar pergi. Datuk, rumah Datuk ni, atas ruang tamu, kolam ikan. Tandas saya pergi tengok tadi, Masya Allah, pakai sensor. Berapa ribu tandas yang Datuk bina? Saya bina tandas ini tak mahal, ustaz. Berapa? 250 ribu. Tandas saja. Tuan-tuan ada tak orang kancung darat ni? Tandas dia 250 ribu. Tandas! Datuk, rumah Datuk ni berapa bilik? 50 bilik. Berapa ribu? Ribu murah lah, ustaz. Berapa? 20 juta. Rumah 20 juta. Ustaz, saya panggil ni bukan nak tunjuk rumah saya. Sebenarnya saya tak boleh duduk dalam rumah ni 2 minggu dah. Saya tak boleh tidur. Bila tidur rasa lemas, rasa rimas tu, Datuk tidur mana? Kami tidur 2 minggu dalam bellfire. Rupanya rumah itu tidak memberi keberkatan. Panggil saya baca Yasin buat doa selamat untuk memberikan keberkatan. Tak ada salah. Tuan-tuan nak rumah besar, nak hebat. Jadikan rumah hebat. Itu dunia. Tapi jadi akhirat. Rumah itu dibaca Quran. Rumah itu malaikat rahmat akan turun. Menjadi berkat rumah tu. Ini dunia. Tapi akhirat. Yang kedua apa? Lepas kediaman, kenderaan.
Kenderaan ni dunia. Ada orang bila dah mengaji tak nak dah, Mercedes pun tolak. Pakai apa? KE20. Saya pernah pakai KE20, tuan-tuan. Kan? Saya bagi ke ayah saya. Ayah saya bila start bunyi macam mana? Tu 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 kak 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 geran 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 pun nak kena tukar dah. Kalau boleh tuan-tuan, ada duit kenderaan dunia bagi laju. Kenderaan bagi elok, boleh jalan jauh. Pakai BMW. BMW tuan-tuan tak ada masalah. Kan? Pakai Harrier, pakai Mercedes. Itu dunia. Tapi jadikan Mercedes, BMW rumah, dia datang rumah Allah. Maka kenderaan tu dunia, tapi kenderaan itu akhirat. Saya pernah pergi ceramah tuan-tuan, baca khutbah di Masjid Ulu Kelang Ar-Ridwan. Saya masuk-masuk, yang parking tu BMW, Mercedes, Forentier, macam-macam, Harrier, macam-macam. Yang W tu apa? Volkswagen, yang bulat tu. Bulat 4, Audi. Proton tak ada, Proton tak ada langsung. Saya masuk-masuk, hebat masjid ni. Tiba-tiba pengerusi masjid, sebelum saya nak naik baca khutbah. Tuan-tuan, para jemaah tetamu Allah, tuan-tuan tengok di atas. Semua berkat tengok. Ada dua kipas. Kipas ni harga RM150,000. Dua ni RM100,000. Kita belum bayar lagi dekat kontraktor. Kalau boleh hari Jumaat ni, bila tabung jalan, tuan-tuan tambahlah kita nak bayar kipas ni. Saya dalam hati, oh kipas hutang. Tak apa, tak apa. Di luar sana BMW Mercedes, kipas pun tak bayar. Saya naik-naik, lepas itaqullah. Kan? Tuan-tuan! Cuba tengok di atas. Khutbah saya macam tu. Ini khutbah. Alhamdulillah. Tuan-tuan nak tidur-tidur. Saya elang jalan. Lena semua. Saya tak ada tuan-tuan. Pernah saya cerita tuan-tuan baca khutbah dekat Pasir Gudang. Sampai-sampai dijemput tuan-tuan. Tiba-tiba pengerusi masjid. Tak bagi baca khutbah. Saya tak kenapa. Kami dapat arahan tuan-tuan. Saya ni tuan-tuan tak boleh masuk Johor. Saya pun heran lah. Ada di sini orang Johor? Cuba angkat tangan. Memang teruk betul lah orang Johor ni. Orang Banting okey. Tak boleh masuk sampai sekarang ni. Apa salah saya pun tak tahu. Kan? Tapi hari 5 tahun dulu saya pergi Pasir Gudang. Tak boleh baca khutbah. Saya kata kalau datang jauh-jauh tak boleh baca khutbah, buat apa saya datang? Biar saya pergi kat kancung darat pun boleh kan? Kalau tak boleh tazkirah boleh tak? Tazkirah boleh lah. Saya pun bagi tazkirah. Bagi-bagi. Saya bagi menangis. Saya pandai. Saya psikologi. Saya boleh bagi orang gelak. Ha, kalau tuan-tuan tak gelak tu, memang tuan-tuan teruk lah. Saya boleh bagi orang menangis. Saya buat kisah. Menangis tuan-tuan. Pengerusi menangis. Saya pun tanya, pengerusi, boleh tak baca khutbah? Oh, tak boleh ustaz. Tak boleh juga tuan-tuan. Ingat boleh dah. Saya pun tanyalah, sebelah timbalan. Timbalan boleh kot? Timbalan kata, boleh. Saya tanggungjawab. Timbalan merampas kuasa pengerusi. Dia kata, boleh ustaz? Nah ustaz. Ustaz kena baca tag. Saya kata baca tag buat apa? Saya datang jauh, tak perlu tag. Kalau ustaz tak nak baca tag, ustaz tengok tag sudah. Tengok tag. Saya kata tengok tag tak mau. Kalau tak mau, ustaz pegang-pegang tag. Pegang tag lagi haram. Tuan-tuan faham tak? Baca khutbah pegang tag, tak haram. Saya merapu tuan-tuan. Dia kata, susah ustaz, kau suka ustaz lah. Saya pun naik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pengerusi. Telan air liur tak lepas dah tuan-tuan. Saya pun baca pam 20 minit menangis satu masjid. Bila menangis tuan-tuan, habis saya solat, tiba-tiba datang jawatan kuasa masjid. Ustaz, boleh tunggu sekejap? Saya tak kenapa. Isteri saya nak jumpa ustaz. Saya kata apa bala nak datang ni kan? Tiba-tiba isteri datang. Datang-datang tuan-tuan, dia bubuh dalam satu sampul. Bagi dekat ustaz, saya cerita tentang sedekah. Bagi kat ustaz sampul ni. Tengok-tengok tuan-tuan dalam sampul itu, ada rantai emas sebesar ini. Rupanya khutbah itu menyentuh hati bukan orang dalam masjid. Sebab sound di luar, orang luar masjid pun tersentuh hati. Allah, tuan-tuan panggillah sekali kacung. Kacung. Boleh. InsyaAllah tuan-tuan. Itu promosi tuan-tuan. Sebab tu tuan-tuan yang dikasihi dan rahmati Allah. Kenderaan biar besar. Saya pun naik-naik saya kata apa? Tuan-tuan, cuba tengok di atas. Dua kipas ini hutang belum bayar lagi.
Saya tengok di luar BMW, Mercedes, Harrier, Frontier. Tetapi kipas hutang. Hai! Masuk dalam tabung masjid. Dia orang nak tarik RM10, tarik RM50 tu lah. Pakat, pakat. Ada yang muka macam jebon pun dah. Tapi maaf. Tapi bubuh juga, bubuh juga. Dah habis-habis solat Jumaat, pengerusi datang jumpa saya. Alhamdulillah Ustaz. Saya tak kenapa. Kutipan hari ni RM60,000. Ustaz, minggu depan datang lagi ya. Saya kata nak datang, macam mana saya jauh. Menunjukkan tuan-tuan, ada orang kereta Mercedes. Mercedes ni dunia. Tapi nak jadi akhirat, bawa datang rumah Allah. Tapi kita datang rumah Allah, Mercedes parking kat rumah, datang naik kapcai. Ada pengerusi masjid pun, Allah kadang-kadang. Bawa tu kereta, pengerusi masjid, BMW. Banyak makan wang. Parking, pengerusi. Saya pergi satu masjid, tuan-tuan. Seorang pengerusi kereta dia, tuan-tuan tahu tak? Yang kuda tu. Yang remau tu, remau. Apa tu? Jaguar. Ustaz, sekejap saya nak bagi hadiah kat Ustaz. Saya pun tunggulah. Dia duduk jauh. Bonet. Terbuka. Pakai remote-nya. Saya pun. Ustaz, kenapa? Tak pernah tengok tekan remote. Terbuka. Saya tak buka-buka lagi kereta saya. Ustaz ni biasalah Ustaz. Saya tengok Ustaz. Dia pun tekan. Rum. Pakai remote dia tekan. Ustaz ni biasa Ustaz. Tok. Kereta gostan. Driver tak ada. Pengerusi masjid, kereta Jaguar bawa rumah Allah. Itu dunia tapi akhirat. Pengerusi kita okey, Jaguar juga. Oh Jaguar juga. Maybe lah. Tak apa tuan-tuan, jadikan kenderaan ini dunia tapi akhirat. Banyak lagi nak cerita, tapi saya nak cerita bagaimana akhirat kita dapat dunia. Tadi kalau nak cerita dunia, ni akhirat. Akhirat nak dapat dunia, kata ulama ada 5. Yang ni saya nak cerita ni. Pertama, apakah amalan yang kita buat, kita dapat dunia? Amalan ni amalan akhirat. Bukan solat. Bukan apa nama puasa. Bukan pergi haji. Bukan umrah. Tetapi kata ulama, amalan ni akhirat. Tapi kita akan dapat dunia. Iaitu apa? Sedekah. Sedekah tuan-tuan. Amalan puasa, dia ada rukun syarat. Amalan haji, kena pergi Mekah. Amalan sembahyang, kena ada wuduk. Nak ada wuduk, kena ada air. Air, kalau tak ada, boleh tayamum. Menunjukkan nak sembahyang, kena ada wuduk. Itu syarat sah. Sedekah, tak perlu wuduk. Sila sedekah. Saya tak ada wuduk. Boleh sedekah. Saya tak boleh sedekah. Kerana apa? Semalam saya tak sempat mandi wajib. Ada tak sedekah kena mandi wajib? Tak perlu. Sedekah perempuan, saya tak boleh sedekah sebab saya tak tutup aurat. Tak tutup aurat pun boleh sedekah. Tak apa nama solat pun boleh sedekah. Kan? Tak ambil wuduk boleh sedekah. Menunjukkan amalan sedekah ni sebab itu disebut dalam surah Al-Munafiqun ayat 10. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut. Apa maksud dia? Mereka menafkahkan rezeki yang kami beri kepada mereka sebelum datang akan ajal. Sebelum ajal sedekah. Kemudian apa? Fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Dan mereka berkata, kalaulah wahai Tuhan, kalaulah kamu perlambatkan ajal yang dekat ni. Minta bagi lambat. Nak mati dah. Apa amalan dia nak buat? Bukan solat. Bukan fa'aqimu salah. Bukan wa'atau zakah. Bukan zakat. Tapi dia kata apa? Fa'asaddaqa. Kami nak sedekah, ya Allah. Wa'akum minas salihin. Orang yang sedekah ni, itu orang yang soleh. Sebab tu amalan tuan-tuan sedekah ni hebat. Tapi orang tak nak buat. Ni amalan akhirat. Buat sedekah tuan-tuan, pahala dia dapat di akhirat esok. Dunia kita tak nampak. Tapi saya pernah buat tuan-tuan, rupanya hebat sedekah ni. Ada seorang buta pakai spek. Saya tengah makan. Dia datang-datang. Saya pun tengok-tengok. Orang buta. Saya pun ambil apa ada bagi lah. Lepas bagi tuan-tuan, hebat. Dia lintas jalan tak pakai spek. Saya kata, hebat sedekah aku. Buta terus jelek tuan-tuan. Rupanya penipu. Nah, yang tu hebatnya sedekah. Satu lagi sedekah tuan-tuan. Saya cerita dekat Masjid Padang Serai. Saya bagi tazkirah.
Saya kata tuan-tuan, amalan sedekah ni tuan-tuan, inilah bekal kita di akhirat. Allah ganda, Allah sebut dalam Al-Quran, masalul ladzina yunfiqu. Masalul ladzina yunfiquna fi sabilillah kama salil habbah ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un 'alim. Masalul bandingan orang yang nafkah jalan Allah seperti mana tanam satu biji benih. Keluar 7 cabang. Daripada 7 cabang, satu cabang 100, 700. Wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah ganda jadi 1400. Menunjukkan sedekah ni hebat. Masuk RM1 dapat 1400 di akhirat. Saya kata, wahai jamaah, masuklah dalam tabung masjid ini. Apa yang kita ada? Tiba-tiba seorang anak muda, dia naik motosikal. Dia bawa RM5. Nak bubuh minyak. Minyak motor lah. Nak bagi tak bagi? Saya kata, bagi tuan-tuan. Terus, bagi. Bagi-bagi, habis Jumaat, terfikir. Ya Allah, minyak motor tak ada. Meter pun dah habis dah ni. Macam mana nak buat ni? Dia pergi jumpa jawatan kuasa masjid. Pakcik, tadi saya akan dengar khutbah Ustaz Tazkirah suruh bos sedekah. Saya bubuh RM5. Saya ada RM5 dia. Saya minyak motor dah nak habis. Boleh tak? Minta balik RM2. Dia minta balik. Pakcik tu kata tak pernah orang jumpa sedekah minta balik. Saya memang nak sungguh. Boleh tak? Nak bubuh minyak motor. Pakcik tu kata susahlah. Nak ambil tabung masjid. Tak apalah. Ambil duit dia. Pakcik tu bagi. Dia pun ambil. Pergi dekat Shell bubuh minyak. Tengah bubuh minyak, tengok-tengok ada satu Nissan Venet. Pakcik ni buka, tak boleh. Tuan-tuan, kalau kita buka tayar, kita buka macam mana? Lawan jam kan? Rupanya Nissan Venet, dia nak buka ikut jam. Pakcik ni buka. Rupanya bukan buka, lagi kunci. Sejam dah. Dia ni foreman. Dia tak tengok, pakcik, buat apa ni? Saya kereta ni, van ni pancit. Saya tak tahu nak buat, nak buka tak boleh. Ini buka ikut jam. Dia pun prak buka. Pakcik ni, alhamdulillah. Dia pun ambil tayar spare, terus. Pakcik ni kata, saya sejam dah buka tak boleh. Terima kasih anak muda. Terus dia ambil dalam poket, beri. 300! Budak anak muda ni telefon saya, Ustaz, silap Ustaz, RM5. Minta balik RM2 Ustaz. Kalau tak minta Ustaz, 500 Ustaz. Hebatnya sedekah. Sebab tu tuan-tuan, ni Allah tu. Nampak sangat cap ayam. Ni nak bagi tahu hebatnya sedekah. Sebab tu tuan-tuan yang dikasihi dan rahmati Allah, disebut masalul bandingan orang menjadi 1400. Sebab inilah amalan sedekah yang sangat hebat. Tuan-tuan nak masuk syurga, sedekah. Kalau tak nak bagi masjid pun, siapa ada keluarga terdekat. Kalau ada mak ayah, mak ayah kita bagi tuan-tuan, pahala cukup besar. Allah mudahkan hidup kita. Ada di kalangan kita, tuan-tuan bagi makan anak isteri. Itu juga sebagai sedekah. Jangan takut, pahala di akhirat. Tuan-tuan bagi ini, tuan-tuan akan dapat dunia. Saya tuan-tuan cerita, tuan-tuan dalam YouTube selalu cerita. Saya dulu cikgu. Bila 20 hari bulan macam sekarang ni kan, ini berapa hari bulan? 17. Selalunya cikgu duit tak berada dah. Dia ada balik 25 hari bulan. Ni bila tak ada ni, saya pergi rumah mak saya. Rumah mak kan. Mak, bukan minta duit. Mak, nah. Apa yang ada saya bagi. Saya bagi 200. Memang tak ada duit dah. Adalah isteri saya adalah, tapi saya bagi semua. Mak saya tengok-tengok. Ni bagi duit ni, tak ada duit ni. Ada mak, banyak. Dalam hati tak ada apa mak. Oi, yang ni yang ada pun. Tak ada duit ni. Ada. Mak ambil. Beli beras, beli gula. Mak ambil lah, ambil. Mak doa saya murah rezeki. Mak saya terus angkat tangan. Ya Allah, bagilah anak aku murah rezeki. Saya pun alhamdulillah. Ingat dia nak bagi balik. Rupanya dia ambil juga. Saya pun tengok. Rupanya doa mak tuan-tuan murah rezeki sungguh. 4 jam, orang telefon saya. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Ustaz, boleh datang tak ke Tanjung Malim, Teluk Intan? Saya tak boleh. Ustaz, tolonglah Ustaz. Kami tak ada pengganti ni. Datuk Dr. Harun Din tak boleh datang. Saya kata bolehlah. Ya bolehlah, minyak kereta dengan tu terus. Pergi sampai Teluk Intan, saya ganti Datuk Dr. Harun Din. Rupanya malam tu forum.
Saya ganti Datuk Dr. Harun Din. Sebelah saya, Datuk Dr. Zulkifli Al-Bakri. Sebelah lagi, Datuk Abu Hassan Din. Saya, Din apa pun tak ada. Jangan tanya bang, menggigil oh, menggigil. Oh, ni, Datuk Abu, apa nama Zulkifli. Saya ceramah, selalu gelak-gelak lah, santai-santai kan. Datuk Zulkifli, pernah gelak tak? Tak ada, dia, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu. Tuan-tuan panggil lah, tuan-tuan boleh lena daripada awal sampai habis. Lagi dia marah pula tuan-tuan. Datuk Abu Hassan, tak ada lawak. Sebab apa? Saya pernah forum dengan dia, buat lawak dia hentam. Azan, okay. Kita berhenti seketika untuk azan. Kita sambung insyaAllah. Jadi tuan-tuan yang dikasihkan rahmati Allah, saya sampai pun jadi saya tengok Datuk Abu Hassan Din, Datuk Dr. Zulkifli, mereka ceramah jaranglah ada lawak-lawak kan, kecuali kalau spontan. Saya pula kalau tak ada lawak ni rasa tak puas tuan-tuan. Tak puas macam mana? Kadang-kadang jemaah dengar dia lena kan. Kalau lena saya tengok, lena saya buat lawak sikit. Sebab tu siapa yang pergi umrah dengan saya, kadang-kadang saya buat lawak atas bas tu, dia orang gelak tuan-tuan. 5 jam ki sampai ada seorang makcik jumpa saya, ustaz gelak sampai nak tergencin. Kan, lepas dia orang gelak, saya buat menangis. Saya cerita menangis satu bas. Itu Tuhan bagi kelebihan saya kan. Lepas tu saya pun tengok, ish, tak boleh buat lawak ni. Dia orang hebat-hebat. Saya panel pertama tak ada lawak lah. Saya cerita macam pensyarah universiti tu. Tam fakta pertama. Tam fakta kedua. Tam fakta ketiga. Kira semua fakta. Dia orang dengar-dengar. Datuk Dr. Zulkifli, Datuk Abu Hassan,
Kan, saya ceramah ni menghanguk tuan-tuan. Ni saya cerita ni dekat sejam lebih ni, dekat 45 minit dah. Tuan-tuan dengar hanguk pun tidak. Belagak lebih daripada Dr. Zulkifli lagi. Hangguklah sikit bagi respon kat ustaz, tuan-tuan. Tuan-tuan tak percaya, try duduk depan. Ya, duduk-duduk orang duduk depan tu. Jam tuan-tuan, tak boleh ceramah. Betul. Saya psikologi, tuan-tuan. Kalau kita baca khutbah, dia orang tengok. Tak boleh tuan-tuan, tak boleh. Dia jadi jam tuan-tuan. Tak percaya tuan-tuan jadi cikgu. Kan, anak murid. Ada apa dia? Oh, kita nak mengajar, tak boleh tuan-tuan. Jadi saya tengok-tengok, kan. Saya buat-buat fakta-fakta, semua hangguk. Tengok ulama meraikan. Saya bukan orang hebat pun. Tapi dia orang meraikan, dia orang hangguk. Jadi bila round dia orang, saya hangguk lagi kuat tuan-tuan. Ha, sebab saya bukan ulama kan. Hangguk-hangguk. Dia orang pun tengok, oh boleh lah, okey lah tu, ngam. Sebab forum ni jaga. Kalau silap, tak ngam problem. Saya pernah seorang ustaz, tak biasa sebut nama. Orang Terengganu. Saya forum dengan dia. Saya buat lawak, orang datang ramai. Masa tu di Taiping. Dekat tu. Apa? Yang zoo tu. Kan, bila buat-buat saya ceramah-ceramah, orang datang ramai. Dia ceramah, orang lari. Dia marah saya. Apa ni ceramah-ceramah lawak-lawak? Macam Maharaja lawak. Kalau nak maju lawak-lawak, pergi Maharaja lawak. Dia hentam atas pentas tu. Saya tengok dia ni apa ni? Kan? Saya pun, saya turun terus. Saya balik tuan-tuan. Ha, sampul pun tak dapat lah. Ha, balik terus tuan-tuan. Geram punya pasal ya tuan-tuan. Tapi hari ni jangan lupa sampul. Allahuakbar. Jadi saya tengok, dia orang hangguk. Bila saya hangguk, round kedua, ngam. Okey dah. Saya pun kata round kedua ni saya buat lawak. Saya buat lawak. Dr. Zulkifli dengar-dengar dia gelak. Gelak macam bakal jenazah pun. Habis-habis tuan-tuan, Datuk Abu Hassan dia gelak kuat rupanya. Dia gelak-gelak. Habis-habis Dr. Zulkifli kata, ustaz, dia kata forum dengan ustaz. Ni, nanti kita forum lagi ya. Dalam hati tobat, aku tak mau forum dengan anda. Sebab tension tuan-tuan kan. Habis-habis tuan-tuan, tengok. Dia orang bagi satu sampul. Saya ambil sampul tu, saya balik lah. Balik-balik, masa tu hari Isnin. Saya cikgu, hari Isnin perhimpunan. Pengetua saya perempuan. Saya cukup seronok tuan-tuan, pengetua perempuan. Sebab bila dia naik berucap, kami cikgu seronok. Sebab dia akan berucap sampai sejam. Jadi cikgu, masa pertama, masa kedua, tak payah masuk kelas. Cukup seronok. Kalau mesyuarat, popet, 5 jam tak selesai. Sebab tu tuan-tuan, kalau mesyuarat tak sukalah. Tapi kalau mesyuarat, lelaki suka. Ha, orang perempuan ni kalau mesyuarat 5 jam tak dapat keputusan. Lelaki 20 minit ya. Ha, yang ni, ha, Cikgu Mat buat. Ya. Yang ni, Cikgu Yusuf buat. Yang ni, Cikgu Fatimah buat. Dia tak buat apa tuan-tuan. Ha, tu pengetua lelaki. Peroka perempuan, popet kan. Banyak cakap. Ha, jadi bila banyak cakap, seronok saya. Habis-habis, masa dah habis. Saya pergi kat kantin lah. Mama, mi goreng satu. Mama pun tumis lah. Tumis, baru terfikir. Saya duit mana ada? Memang tak ada langsung. Mama, ya ustaz, hari ni cancel lah. Eh, kenapa saya dah tumis ni? Hari ni hari Senin. Saya puasa. Puasa apa duit tak ada? Habis sekolah baru teringat. Kan, dalam sampul. 2:30 baliklah cari sampul tu. Rupa-rupanya tuan-tuan, hebatnya tuan-tuan, bagi dekat mak 200, dalam sampul ada berapa? Ada 4,000. Malam ni jangan 4,000 lah. Agak-agak patutlah tuan-tuan. 4,000 tuan-tuan, ganjaran tu. Saya kata, ya Allah, aku bagi kat mak 200, dunia dapat 4,000. Sebab tu tuan-tuan, kalau siapa ada mak ayah, bagilah. Anggap sebagai hadiah atau sedekah. Tuan-tuan bukan ganjaran akan dapat masa tu. Mungkin tuan-tuan akan rasa tenang dengan keluarga tuan-tuan. Itu juga amalan sedekah. Tuan-tuan akan rasa seronok hari tu. Itu juga amalan sedekah. Tuan-tuan sihat. Itu juga sedekah. Tuan-tuan akan rasa, ya Allah, anak aku tak derhaka kat aku. Itu juga sedekah. Isteri aku tak derhaka kat aku. Itu juga sedekah. Jangan kata sedekah ni dapat turun 4,000. Bagi 200, 4,000. Tak ada. Allah bagi sihat, itu juga amalan yang cukup hebat. Maka inilah amalan akhirat, namanya sedekah. Yang kedua, amalan akhirat dapat dunia. Apa dia? Ilmu kena belajar.
Ilmu kena belajar. Sebab tu disebut dalam surah Al-Mujadalah. Ayat yang ke-11 Allah kata apa? Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utu ilma darajat. Allah mengangkat orang yang beriman di kalangan kamu, iaitu orang yang ilmu berapa darjat. Saya tuan-tuan tengok ustaz cakap sebut ayat Quran, sebut hadis. Sebenarnya saya bukan ustaz. Saya graduated in electrical engineering. Engineer tuan-tuan. Engineer. Jadi cikgu, cikgu bukan cikgu agama, cikgu fizik. Macam mana belajar agama? Umur 26 tahun tuan-tuan, saya belajar bahasa Arab. 26 tahun belajar bahasa Arab, 3 bulannya. Lepas 3 bulan saya jumpa ayah saya. Ayah, ajar kawaid bahasa Arab. Nyok ilmu ni. Ayah saya ajar sebulan kawaid bahasa Arab sampai saya boleh i'rab. Tuan-tuan tahu dah i'rab? I'rab ni hebat tak hebat? Bila kita baca alhamdu, tiba-tiba dibaca alhamda, orang tu tahu dah dia baca silap. Sebab kaedah i'rab. Orang yang mengaji bahasa Arab tuan-tuan, orang baca Quran silap, dia tahu dah makna dia. Silap sebut makna berbeza. Iya, iya tasyrik. Ada orang baca ya kana budu. Iya hanya dikau yang kami sembah. Ya kana budu, cahaya matahari yang kami sembah. Tu tengok. Allahu akbar, akbar. Allah maha besar. Allahu akbaru, Allahu akbaru. Allah gendang raya. Jaga. Silap sebut makna berbeza. Ada orang Allahu akbar, Allahu dalam istilah bahasa Arab alif istifham. Maksud dia apa? Tanya. Adakah Allah maha besar? Tengok. Silap sebut makna berbeza. Jangan azan Allahu akbar. Makna berbeza. Jadi saya boleh i'rab. Bila boleh i'rab, boleh tulis, boleh baca, boleh. Alhamdulillah. 4 bulan. Saya kata ayah, saya nak ambil 4 sanawi. Umur 26. Anak 3 orang. Saya kahwin muda tuan-tuan. 20 kahwin dah. Tak tahu nak buat apa, saya kahwin lah tuan-tuan. Kan? Kahwin lah tuan-tuan. Jadi 26 anak 3. Anak besar macam tu. Jadi saya masuk bilik peperiksaan pakai baju sekolah. Tu pun pinjam. Pakai nak ambil periksa aja. Duduk di belakang lah pelajar tumpang. Tengah duduk dengan jambang, dengan misai kan. Tiba-tiba pengawas masuk. Encik, waris tak boleh tunggu dalam kelas. Ni bilik peperiksaan, dia kata. Saya kata, saya bukan waris. Saya pun nak periksa juga. Dia kata saya, tua-tua pun periksa. Tengok. Dia cabaran, cabaran. Cabaran ni jangan kira tua. Abu Laid Samarqandi, dia belajar agama umur 55. Menulis tambihul ghafili. Jangan kata saya tua malas belajar. Jangan bang. Belajar agama. Bila agama kita belajar, kita akan rasa hebat dunia, hebat akhirat. Rasa seronok buat ibadat sebab ada ilmu. Jadi saya pun periksa 20 subjek. Dapat keputusan jayid jiddan. Pangkat 2. Pertama mumtaz. Yang kedua jayid jiddan. Yang ketiga jayid. Yang keempat makbul. Saya balik-balik, ayah, kenapa seronok sangat? Dapat jahit jiddan. Dia kata, hebat kamu. Aku belajar 7 tahun, dia kata, dapat makbul. Hang, dia kata, 4 bulan jahit jiddan. Pergi mengaji. Saya ambil diploma bahasa Arab. Umur 27 tahun. Ambil diploma bahasa Arab. Habis diploma, saya sambung ambil ijazah dalam pendidikan Islam. Kemudian minta tauliah di Pulau Pinang, dapat tauliah seumur hidup. Dan dapat tauliah juga di Selangor. Selangor dapat tauliah. Tuan-tuan tak percaya, cek. Kan? Tauliah Selangor. Taib Ustaz Abdullah Khairi. Sampai 2022. Jadi malam ni saya ada tauliah. Jangan duk halang saya. Sampai 2022 orang tuan. Alhamdulillah Melaka dapat juga. Melaka ni eksekutif tauliah. Johor saja tak dapat lagi. Teruk betul lah Johor ni. Heran apa salah saya kan. Cuma dia orang kata saya ni suara lantang sikit. Takkan nak ceramah. Kita kena menyambut maulud Nabi ya tuan-tuan. Nabi ni sangat sayang kat kita tuan-tuan. Semua. Betul, betul. Ni tak ada suara saya lantang tuan-tuan. Sebab saya guru disiplin. Takkan guru disiplin. Pelajar masuk kelas ya. Itu LGBT.
guru disiplin. Woi! Masuk kelas! Ha, baru. Jadi ceramah terbawa-bawa. Tak boleh, tuan-tuan. Kalau tak derekah, tak boleh hidup, tuan-tuan. Idea jam, tuan-tuan. Jadi alhamdulillah, tuan-tuan. Kat mana lah pergi tadi? Lupa dah. Nak cerita kat mana tadi? Ah, ilmu tadi kan? Yang kedua ilmu? Lupa dah, tak masuk dah ni, tuan-tuan jam. Ilmu, saya tahu lah ilmu. Nak cerita apa tak? Cerita tadi yang saya ada kat sekolah tadi. Betul tak? Tuan-tuan duduk depan tak tahu apa ni, teruk betul lah. Kan saya sekolah tadi. Umur 26 belajar ilmu. Alhamdulillah. Jadi bila dapat keputusan, saya sambung. Ambil ijazah pendidikan Islam. Tengok daripada ilmu electrical. Mengaji agama. Allah angkat darjat. Boleh ceramah tuan-tuan. Boleh baca kitab. Saya mengaji dengan ayah saya. Tadah kitab. Ayah saya tok guru pondok. Baca Mata Al-Badrain. Baca apa nama Tambihul Ghafilin. Baca tadah kitab. Mengaji malam-malam dengan ayah. Alhamdulillah bila belajar. Bukan untuk mengajar. Untuk diri sendiri. Tiba-tiba orang panggil ceramah. Saya cikgu mesti boleh cakap. Cikgu tuan-tuan mesti boleh punya. Letak depan. Dia pegang mikrofon. Susah berhenti. Susah berhenti tuan-tuan. Saya cikgu. Dah ada basic cakap. Kemudian kita tionkan cakap kita. Alhamdulillah. Dapat tauliah saya mengajar. Siang guru fizik. Berhenti kerja sepenuh masa seorang ustaz. Kang ustaz lah sepenuh masa. Sambung ijazah dalam kaunseling. Sambung PhD dalam psikologi. Alhamdulillah. Allah angkat darjat kerana ilmu. Sebab tu kalau tuan-tuan nak hebat. Kata Nabi. Man arada dunia fa'alayhi bi'ilmi. Nak dunia kena ada ilmu. Wa man arada al-akhirah fa'alayhi bi'ilmi. Nak akhirat kena ilmu. Wa man arada huma ma'a fa'alayhi bil'ilmi. Siapa yang nak akhirat dua-dua kena ada ilmu. Sebab tu ilmu penting. Ilmu ni akhirat. Jangan kata ustaz saya mengaji agama tak boleh. Jadikan ilmu dunia akhirat. Saya mengaji electrical. Tuan-tuan kerja bahagian wiring. Tuan-tuan wiring masjid, tuan-tuan bagi free. Itu akhirat. Tuan-tuan jadi kontraktor. Masjid nak buat masjid. Tuan-tuan buat piling. Tuan-tuan buat. Ini kontraktor. Tuan-tuan ada ilmu. Tuan-tuan bagi sedekah. Ilmu tu ialah dunia. Tapi jadi akhirat. Tuan-tuan surveyor. Tuan-tuan ukur elok-elok. Kan? Tiba-tiba, tuan-tuan. Ini ilmu. Saya tak ada ilmu. Jadikan ilmu surveyor itu. Ilmu akhirat. Buat mahat tahfiz. Jangan kata ilmu semua agama. Ilmu yang lain pun jadi manfaat. Sebab tu nak mengaji, kena ada tiga ilmu. Apa? Yang pertama ilmu fiqah. Yang pertama ilmu tauhid. Sebab tu disebut awaluddin ma'rifatullah. Awal-awal agama kena kenal Allah dulu. Sebab tu kena mengaji ilmu tauhid. Kan? Ilmu tauhid macam mana? Macam kenalnya Abu Hanifah. Abu Hanifah dia berdialog dengan seorang ulama yang hebat kemudian takbur. Tiba-tiba dia duduk atas pentas. Siapa di kalangan ulama nak debat dengan aku? Dia mengaji-mengaji sampai dia tak mengaku Tuhan ada. Jaga tuan-tuan. Dia mengaji sampai tak mengakui Tuhan ada. Sebab tu kita kalau mengaji, wa innamal ilmu bita'allum. Kena berguru. Jangan mengaji baca buku kecuali dia ada basic hebat dah. Dia baca buku, okey. Kalau tak ada basic, kena berguru. Kalau tak berguru, asyaitanu syaikhuhu. Syaitan akan guru dia. Sebab tu bila ulama ni hebat tuan-tuan, dia mengaku Tuhan tak ada. Lalu dia ajak berdebat. Siapa di kalangan ulama nak berdebat dengan aku sila? Siapa tak berani? Tapi Abu Hanifah umur 7 tahun. Wahai Dirar, ada kata Dirar atau Darir. Saya sanggup berdebat dengan kamu. Dia kata kamu budak, tapi ya aku sanggup. Kalau sanggup jawab soalan aku. Di mana Allah? Abu Hanifah jawab, Allah tidak bertempat. Laisa kamitslihi syai'un. Dia tak sama dengan sesuatu. Allah tidak bertempat, tapi bukan Allah di mana-mana. Allah tidak bertempat. Ada orang mengaji tuan-tuan, dia mujassimah. Dia mengatakan Allah duduk di atas langit. Tak. Dia tidak bertempat, tapi bukan di mana-mana. Kemudian dia kata, mana boleh Allah tidak bertempat? Kamu kalah. Saya nak tanya kamu, kata Abu Hanifah. Ini orang yang kenal Allah. Mana roh kamu? Mana roh? Roh. Roh tunjukkan tempatnya. Ha, mana roh tuan-tuan? Dia tunjuk ni. Ni mata. Mana roh? Roh itu Allah yang jadi. Kalau roh kamu tak boleh tunjuk tempat,
tentu orang yang mencipta roh lebih hebat daripada roh. Kalah ulama ini. Ini orang yang kenal Allah. Sebab tu kita mengaji biar kenal Allah. Jangan mengaji silap. Ada orang mengaji tauhid, tuan-tuan akhirnya jadi sesat. Mengaji sifat 20, akhirnya tuan-tuan tak solat. Ada kat kampung saya pun ada. Tak solat tuan-tuan. Mengaji punya tinggi sifat 20. Last kali Nur Allah. Jadi kepada Nur Muhammad. Nur Muhammad kepada kita. Kita Nur Muhammad, Nur Allah. Kita Allah. Ada orang mengaji. Sesat tuan-tuan. Sebab tu ilmu pertama, kena mengaji ilmu tauhid. Kalau nak cerita satu-satu tuan-tuan, eloklah tuan-tuan belajar satu kitab. Nama apa? Kitab Aqidatun Najim. Cukuplah untuk kita mengenal Allah. Aqidatun Najim, kena mengaji. Kena ada kitab. Yang kedua apa? Ilmu fiqah. Ilmu fiqah ni untuk kita tahu haram, halal, wajib, sunat, harus, makruh. Ni, fiqah ni kena tahu. Haram. Haram kena tahu apa yang haram. Kalau tak mengaji fiqah, semua halal. Kenapa haramnya babi? Ha, tuan-tuan. Kenapa haramnya babi? Tuan-tuan jangan selidik. Rupanya babi ni dibuat kajian, tuan-tuan. Dia ada satu cacing pita. Cacing pita ni kalau tak direbus tinggal 100 darjah Celsius, dia tak akan mati. Dia akan naik sampai ke otak, menyebabkan orang yang makan tu muka dia merah. Sebab tu tuan-tuan tengok, orang Cina kan muka dia merah kan? Kalau Melayu muka merah tu, keturunan tu lah tu. Ha, muka dia merah, dia akan jadi gemuk. Ha, tu cacing pita tu. Rupanya Tuhan tak bagi makan. Babi ni, dia boleh makan najis dia sendiri. Memang jijik. Dia berak, dia makan sendiri. Dan babi ni hebat tak hebat? Kalau yang jantan ni, ni bini dia, dia boleh bersama. Tapi jantan lain bersama dengan bini dia, dia biarkan. Binatang lain tak bagi. Kalau ayam tuan-tuan, jaga, dia jaga. Ini bini aku semua. Yang lain datang, dia lawan sampai mati. Babi, siapa nak? Boleh, jangan. Okay, okay. Kita bermadu tuan-tuan. Yang tu geng LGBT nya geng tuan-tuan. Sebab tu geng LGBT ni keturunan babi lah tuan-tuan. Ha ni, punya teruknya sifat babi. Sebab tu Allah haram. Allah haramkan. Kita kena tahu haram. Kita kena tahu halal. Kenapa binatang yang an'am boleh dimakan? Mesti disembelih. Sembelih syarat dia, mesti Islam. Mesti tuan-tuan putus urat marah. Urat marah. Syarat dia Islam. Putus. Yang lain tu menghadap kiblat, itu ialah sunat. Sembelih itu perempuan, perempuan makruh. Tu bah kita kena tahu perempuan ni makruh. Tapi kalau tak ada lelaki, perempuan sembelih, kita boleh makan makruh. Ha, kena lelaki. Kalau ahli kitab boleh juga ahli kitab. Ni kena mengaji, ada wajib, ada halal, ada apa? Haram, ada halal. Ada wajib. Wajib solat wajib, ada sunat, kita kena mengaji ni fiqah. Contohnya tuan-tuan, ada puasa wajib, Ramadan. Puasa nazar, wajib, ni kena mengaji. Ada tak puasa harus? Ada puasa harus. Contohnya doktor kata, ustaz, esok kami nak masukkan wayar dalam ni. Ustaz, kena puasa, kalau tak puasa kami tak boleh buat. Harus puasa. Harus puasa. Ha, kalau tak puasa tak boleh buat. Harus puasa. Ada puasa sunat. Puasa sunat apa? Isnin Khamis. Puasa Yaumul Abyad, hari putih. 13, 14, 15. Ini puasa sunat. Puasa 10 Muharram. Kalau boleh 10 Muharram, kita orang Islam ambil 9-10. Ataupun 10-11. Kalau 10 saja, orang Yahudi puasa juga 10 Muharram. Takut sama. Tu kena mengaji. Lagi apa? Kita kena tahu. Contohnya, saya bagi salam. Ada salam wajib. Apa salam wajib? Salam yang saya bagi kat tuan-tuan wajib jawab. Saya bagi salam, tuan-tuan jawab dah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, baru nak jawab. Wajib jawab. Salam tok guru kepada anak murid dalam majlis, kena jawab wajib. Tak jawab berdosa. Ni kena mengaji. Ada salam, salam yang tak perlu dijawab. Salam apa? Salam imam tadi. Assalamualaikum warahmatullahi. Jangan makmum jawab pula. Waalaikumsalam Pak Imam. Ada salam tak nak didengar. Ada orang bagi salam tak nak dengar tu. Bila dijawab, apa salamnya? Salam kepada ahli kubur.
Assalamualaikum ya ahlal diyar. Jangan dengar, tiba-tiba dengar. Waalaikum. Lari tuan-tuan. Yang tu salam tak nak didengar. Ada salam wajib, saya bagi tadi. Ada salam sunat. Sunat macam mana? Saya nak datang ke kancung darat ni, tiba-tiba seorang datang. Ustaz nak pergi mana ni? Kancung darat. Saya ada seorang kawan, kalau jumpa dia, turun kirim salam. Dia pengurusi, dia nazir masjid ni, As-Salihin. Dia sampaikan salam. Saya pun terima salam. Sampai tu sini, saya pun bagi. Ada seorang, kenal tak? Nama dia macam ni. Dia sampaikan salam. Orang yang dengar tu, dia kena jawab. Saya terima salam. Sebab kaedah macam mana? Tolong sampaikan salam dengan ucapan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maka orang yang diberi sampaikan salam tu, dia jawab sunat. Sunat. Ini salam sunat. Ada salam makruh. Salam makruh macam mana? Dalam majlis ilmu. Jangan pula ada orang masuk. Masuk-masuk tengok ramai. Dia YB. Masuk-masuk. Assalamualaikum semua. Makruh dalam majlis ilmu. Tak boleh. Terus masuk duduk. Jangan nak bagi salam. Kalau dia bagi sulak, nampak bagi juga. Nampak sangat dia bodoh wan mangkuk hayo nun. Tu kena mengaji. Satu lagi makruh bagi salam ketika makan. Tengah duk makan, ustaz makan kan. Lepas ni ada makan kan? Ada tak? Ada, alhamdulillah tuan-tuan. Saya saja ke? Semua bagus sungguhlah tuan-tuan. Jadi tunggulah sampai habis. Oleh kerana ada makan, saya akan ceramah sampai pukul 12:30 malam. Tuan-tuan sanggup tunggu? Tuan-tuan sanggup tunggu, tunggulah. Saya nak balik tuan-tuan. Saya pun tak laratlah tuan-tuan. Tapi nak bagi tahu, tengah makan, makruh bagi salam. Ustaz tengah makan. Assalamualaikum. Mati ustaz. Tu dia makruh bagi salam. Satu lagi harus. Harus jawab. Ketika tuan-tuan ada handset, tiba-tiba orang hantar. ASLM.com. Slam.com. Tuan-tuan kan harus jawab. Kom slam. Kan dia tulis slam.com kan? Patutnya tulislah salam pun jadi dah. S-A-L-A-M. Maksud dia sejahtera. Salam. S-A-L-A-M. Dalam bahasa Arab, sejahtera. Kita jawab balik. Salam. Ataupun dia bagi Assalamualaikum. Kita jawab kena bagi lebih. Waalaikumsalam warahmatullah. Kalau dia bagi Assalamualaikum warahmatullah, kita jawab Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini kaedah dah. Dan kena mengaji. Ini bab fiqah. Tuan-tuan, bila kita tahu ini, alhamdulillah, ada satu lagi salam haram. Haram ada salam. Ketika saya duduk dalam tandas, dia berketuk pintu. Siapa tu? Siapa? Ustaz Abdullah Khairi. Assalamualaikum Ustaz. Dalam tandas. Haram bagi salam. Jangan duduk jawab pula. Waalaikumsalam. Haram. Sebab tu kena mengaji. Tuan-tuan, sebab tu kena mengaji fiqah. Bila mengaji fiqah, solat berdiri. Berdiri macam mana? Aqimus solah. Sebab disebut aqim. Aqim, berdiri. Allahu akbar. Ada orang kaedah dia. Kita nak, tak boleh berdiri. Bila tak boleh berdiri, tuan-tuan, boleh tunggu-tunggu. Tak boleh tunggu, terus duduk. Terus duduk. Tapi syarat, rokok dengan sujud, kepala mesti beza. Kalau boleh berdiri, berdiri. Nak sujud tak boleh. Allahu akbar, rokok. Okey? Rokok. Rokok jangan bagi lebih pada sujud. Kemudian bila nak sujud, duduk. Macam mana nak sujud? Bagi lebih daripada kepala tadi. Sampai macam tu. Perut buncit. Meletup perut. Kalau tak boleh, macam ni. Allahu akbar, baca Fatihah, terus duduk. Bila terus duduk, rokok. Sami Allahu liman hamidan, rabbana walakal hamd, hamdan kasiran tayyiban mubarakan fi. Bila sujud, Allah bagi lebih. Sah, itu kena mengaji. Ada orang kata tak boleh sembahyang duduk, kaki tak boleh bengkok, nak buat macam mana? Kalau dia sujud kaki ke belakang, habis orang belakang. Nak sujud macam mana kaki dia?
Sebab tu kita kena mengaji, tuan-tuan, fiqah bab ini. Sebab tu tuan-tuan yang dikasihi dan rahmati Allah. Sebab tu kita mengaji bab fiqah. Angkat takbir. Allahu akbar. Kalau boleh, kalau baca dalam mata al-Badrain, dilarang angkat dua kali. Allahu akbar. Arab tak pernah angkat dua kali. Tuan-tuan pergi Mekah. Allahu akbar. Semua sekali ya. Dia bawa anak. Saya tengok, anak dia lari. Tuan-tuan pernah pergi Mekah tak? Tengok serban tu hebat. Tapi semayang telefon bunyi. Hello, salah, salah. Betul tuan. Tak percaya tuan-tuan pergi lah. Tuan-tuan jangan nak buat. Batal lah. Makruh. Sebab dia cakap Arab. Salah. Salah. Tapi makruh lah. Sebab dia cakap. Tapi dalam bahasa Arab. Tak ada masalah. Jangan Melayu. Hello, tengah semayang ni. Nanti telefon balik ya. Yang tu batal. Sebab tu kena mengaji. Dia sebut salah, salah. Bahasa Arab macam tak? Macam kita doa ketika sujud. Allahumma ufil lana zunubana. Sebut tak masalah, tak ada masalah. Sebab bahasa Arab. Jangan sebut dunia. Tengah sujud, ya Allah ampunlah. Batal salah. Ha, sebab tu Allahu Akbar. Kita angkat sekali, jangan dua kali. Allahu Akbar. Kena mengaji, tengok tempat sujud. Bismillahirrahmanirrahim. Jangan pejam mata makruh. Ni kena mengaji. Jangan tengok pula. Bismillahirrahmanirrahim. Makruh juga. Ada orang sembahyang tengok. Saya pernah kat masjid saya kan. Habis sembahyang Jumaat. Dia ba'diah Jumaat. Dia duduk di belakang. Kami duduk doa. Dia sembahyang. Tahiyat. Asyhadu an la ilaha illallah. Wa asyhadu. Patutnya tengoklah. Dia tak tengok. Habis dia orang doa. Pakat keluarlah. Orang ingat dia tak sembahyang. Sebab dia duduk tengok merata kan. Lalu depan dia buat macam ni. Orang ingat hulur salam pakat salam. Nak habis 400 orang tuan-tuan. Lenguh. Ni kena mengaji fiqah. Tuan-tuan angkat takbir sekali ya. Allahu akbar. Jangan dua kali. Makruh. Ni ada di kalangan kita nak masuk tu khasat, ta'arud, ta'in. Saja aku semayang maghrib, 3 rukat, ikut imam tu yang jadi. Allah. Tuan-tuan gelak apa? Sagi kita tengok. Macam-macam ada. Ada Allah. Oh, teromen pada. Tak. Orang Melayu jangan. Kita mengaji. Ni kena mengaji fiqah. Angkat sekali ya. Arab. Allah. Orang perempuan tak pernah. Saya tak tengok. Dia orang angkat banyak kali. Tapi orang lelaki. Dia nak bagi masuk tu. Allah. Tak ada. Ada ya Allah. Macam-macam dah. Gelak apa? Sagi kita tengok Aisyah lagi. Macam-macam. Dia tak boleh ubah dalam masa semalam. Sebab dia dah angkat takbir 60 tahun dah tuan-tuan. Oh. Sagi dia akan buat macam tu juga. Tapi kalau dia teringat, asap jangan lupa. Usah lagi. Sebab tu kena mengaji. Allahu Akbar. Jangan dua kali. Makruh. Sebab apa? Dia datang was-was. Tak perlu tuan-tuan. Saja aku semayang maghrib 3 rakaat mengikut imam tu nak kita nak macam tu. Kita datang tu nak semayang maghrib. Dia kira niat dah mengikut Abu Hanifah. Kira dia dah. Allah. Dia tu. Ada dah tengah semayang maghrib boleh semayang subuh. Kita dah berjamah maghrib. Maghrib lah tu. Ada pula. Allah subuh. Maghrib lah tu. Jangan dua kali. Allah dia. Tapi tuan-tuan jangan pula. Dia. Batal solat. Sebab tu kena mengaji fiqah. Tuan-tuan pernah ada seorang tu. Kita ni mengaji fiqah. Bila Allahu Akbar tengok. Baca seperti mana bercakap di hadapan Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Arrahmanirrahim. Baca. Macam bercakap. Ada orang jumpa saya. Ustaz lama tak jumpa. Cakap elok. Tiba-tiba tuan-tuan dia pakai soban ni. Memang soban. Pakai reda. Ustaz jom. Imam dah jadi imam. Jom kita masbuk. Maksud dia ada ilmu dah? Ada. Saya pun sebelah dia. Allahu Akbar. Dia. Akbar. Saya duduk sebelah. Kacau ni. Dia ganggu orang sebelah. Tiba-tiba imam. Amin. Dia amin. Al. Saya ada alham dah. Dengan saya. Al. Ganggu.
Tuan-tuan tak percaya, tengok orang sebelah tadi. Paling teruk, walatototok. Walatototok. Saya walatolik. Dengan saya walatototok. Ganggu, Pak. Sebab tu kena mengaji. Paling teruk, tahiyat tu. Ashadu Allah. Saya tergajut, tuan-tuan. Lepas tu, mungkin dia keluar tablik pun, dia ada tulis. Dia buat macam tu, saya duduk tengok. Bila nak habis ni? Bang, kita Syafi'i. Ashadu an la ilaha illallah. Sunat tengok. Kemudian niat dalam hati. Ya Allah, aku nak mati dengan kalimah ini, ya Allah. Tengok. Kemudian, wa ashadu anna Muhammadar Rasulullah. Turun. Sebab apa? Bila kita angkat ini, bergerak jantung kita untuk ingat Allah. Tapi Imam Malik kena tulis. Ashadu an la ilaha illallah. Kita janganlah, sebab kita memang tak ada macam tu. Tuan-tuan jangan pula. Kita duduk tengok. Kacau. Lepas tu pula nyamuk gigit. Kan? Dia kik, tampar sini, dia takut tak terangkat. Cover. Allah. Sebab tu kena mengaji. Kalau mengaji buat fiqah, memang tuan-tuan kita akan faham. Macam mana sembahyang. Baru kita akan rasa sedap. Itu ilmu. Ilmu ni akhirat. Tapi dunia dapat dah. Dunia dapat tuan-tuan jadi imam bila ada ilmu ni. Orang tolak. Sila. Balik Mekah. Tengok. Kita ada ilmu. Tolak jadi imam. Allahu Akbar. Siapa tu? Oh, bukan ustaz. Dia kerja apa tu? Allah, dia kerja pos ya. Nah jadi imam. Ilmu ada. Allahu Akbar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Siapa paling seronok? Dia pekerja pos jadi imam. Ada ilmu. Isteri dia. Suamiku. Ar-Rahmanur Rahim. Isteri dia paling seronok. Waladhalik. Isteri duduk tunggu. Ayat apa abang nak baca ni? Bismillahirrahmanirrahim. Isteri dia. Ayat apa ni? Inna a'tayna galab. Tahu dah ayat tu. Sebab tu kena mengaji. Ni, jadi Bilal. Kena mengaji. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Itu mengaji. Ada orang. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ada orang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kena mengaji. Tapi bila tak mengaji, orang tolak jadi imam. Jadi Bilal. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dalam hati, nak datang, datang. Tak datang pun tak apa. Sebab tu kena mengaji. Dia ada kaedah dah. Ada yang azan bayati. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ada azan bayati. Ada azan ras. Ada azan hijaz. Itu kena mengaji. Jangan orang tolak je azan. Pernah berlaku ada seorang pakcik tu balik Mekah tolak je azan. Dia kata tak boleh, tak boleh. Boleh lah pakcik. Ala azan ya. Dia kata tak boleh. Boleh. Kawan pun balik Mekah pakai serban. Boleh. Buka mikrofon. Tak. Tergejut. Azan apa ni? Allah Ta'ala, Allah Ta'ala, Allah Ta'ala tu kan? Dia orang, pakcik, orang azan Allahu Akbar. Aku tahu Allah Ta'ala. Tu kena mengaji. Kan? Pernah berlaku ada seorang pakcik azan. Gigi satu, tolak ini. Kalau boleh biar ada gigi, nak sebut makhraj tu. Allahu Akbar, kena ada gigi. Kalau tak ada gigi, Allah Ta'ala. Pernah di pasir gudang azan. Macam pasir gudang. Formula One pun. Kena mengaji. Azan kena ada ilmu. Imam kena ada ilmu. Sebab tu tuan-tuan. Kalau kita jadi imam. Kan. Tiba-tiba kita habis semayang ba'diyah maghrib. Boleh tak orang semayang maghrib ikut dia? Orang semayang sunat. Saya nak tanya orang perempuan. Orang lelaki tahu. Makcik, kakak.
Ada seorang semayang sunat. Boleh tak orang lain datang ikut orang semayang sunat? Dia nak semayang fardu. Boleh tak makcik kakak? Tak dengar pun. Boleh tak? Siapa yang jawab tu? Dengar suara lain, boleh. Takkan suara makcik macam tu? Itu namanya sajad. Makcik boleh tak makcik? Boleh tak boleh? Angkat tangan, siapa kata boleh? Seorang lah, siapa tak boleh? Tengok orang perempuan. Boleh tak boleh, siapa pun tak angkat. Padan muka dia kata, ustaz tanya sangat. Boleh. Tu kena mengaji. Macam mana boleh? Kita jangan terus tweet. Ni kaedah fiqah. Macam mana? Adik bangun. Sekejap. Muka macam mat sabu. Adik dah mama? Mama, dia kata dah mama sabu. Ada lah. Okey, adik semayang. Okey, angkat takbir. Semayang senyum. Macam mana nak buat? Ni kena mengaji. Jangan terus. Nak masuk, mesti hujung kaki di hujung tumit. Sebab dia tahu ada orang sebelah. Jangan duduk di belakang. Kalau ramai. Kita duduk di hujung sini. Hujung jari di hujung tumit. Dia tahu tak? Adik tahu tak saya ada belakang? Takkan tak tahu aku duduk sebelah. nak menangis. Takkan duduk sebelah. Takkan. Tahu tak? Takkan kamu. Takkan tak perasan. Macam mana kaedah? Jangan terus angkat. Jangan terus tweet. Faham tak? Masukkan dulu dalam solat. Allahu Akbar. Maksud dia, ada orang sembahyang di belakang. Kamu jadi imam. Aku makmum. Imam niat ialah sunat. Makmum niat wajib. Tak perlu cuit. Allahu Akbar. Dia tahu tak? Kalau dia tak tahu, baru cuit. Banyak di kalangan kita pergi cuit terus. Kawan tu terkejut. Okey, boleh belah. Ni kaedah fiqah. Panjang tuan-tuan nak cerita. Aduh. Tak lekat dah. Sebab tu kita kena mengaji. Itu bab fiqah. Yang ketiga ilmu apa? Ilmu tasawuf. Ilmu tasawuf ni dia sangkut dengan hati. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Satu hari tak berguna harta, anak pinak, pangkat, darjat, hati yang salim, sejahtera. Salim tu apa? Ilmu tasawuf. Ilmu yang nak buang sifat takabur, sifat ujub, sifat rasa sum'ah, haizah hebat, nak buang. Nak mengaji ni ilmu tasawuf. Nak macam mana mengaji? Kena berguru, namanya tariqat. Ada orang kata tasawuf ni air acar. Bukan. Mengaji tuan-tuan akan tahu bagaimana hati ni lekat dengan Allah. Kalau boleh berguru dengan kawan-kawan yang mengaji. Tariqat. Saya nak cerita tuan-tuan. Kalau tuan-tuan cari wali-wali Allah di Nusantara. Tuan-tuan tengok di lorong yang 1, 2, 3, 4. Di bawah sekali. Sebelah Tuan Guru Ning Abdul Aziz. Namanya Tuan Guru Pak Sumi. Pernah tengok tak? Dia masih hidup, umurnya 100 tahun. Tuan-tuan, kita bawa pergi ziarah dia. Tuan-tuan tengok, dia kalau kita pergi ziarah, Quran kena bawa. Dia akan sebut Quran, tuan-tuan kena catat. Semuanya manfaat. Quran ni memang manfaat, tapi dia sebut tu memang yang ni untuk apa? Yang ni untuk apa? Kita catat. Kadang-kadang orang pergi kena halau. Tapi dia hebat tuan-tuan. Quran saya baca, puasa setiap hari kecuali hari tasyrik. Hebat dia. Amalan dia. Kalau pergi, mesti pukul 9 ke atas, dia akan zikir dulu. Pukul 6, tak boleh jumpa dah. Dia zikir. Zikir harian. Dia makan hanya telur rebus. Orang macam ni kita jumpa, kita akan rasa bagaimana kehebatan amalan dia. Ini namanya tasawuf. Kalau boleh tuan-tuan fiqah, kena baca Mata'al Badri. Kalau tasawuf, cukup dengan penawar bagi hati pun jadilah. Kena berguru. Cukup dengan itu. Seterusnya tuan-tuan disebut. Apakah yang ketiga? Yang ketiga ialah banyakkan zikrullah. Zikir. Siapa yang zikir, itu amalan akhirat. Dunia akan dapat. Dia tak sebut salat, dia sebut zikir. Sebab zikir tak perlu wudu. Zikir tak perlu tutup aurat. Tak tutup pun tak apa. Telanjang. La ilaha illallah. Malaikat, nak pergi tak pergi? Nak pergi tak pergi? Boleh juga.
Zikir. Zikir yang paling bagus ialah zikir ketika Nabi naik ke langit ketujuh. Berjumpa dengan Khalilullah. Siapakah Khalilullah? Nabi Ibrahim AS. Lalu Nabi kata, Ibrahim kata, umatku hidup umurnya panjang. Umatmu hanya sitin wa sabain, 60-70. Jangan lupa dia kata, syurga ini sangat baik. Syurga ini ada air yang tawar, diminum segar, hebat, nikmat. Dan syurga ini ada tanam-tanaman dan kebun. Penuhlah kebun tersebut dengan pokok-pokok tumbuhan. Nabi kata, apa pokok itu? Pokok itu ialah Subhanallah, Alhamdulillah, La ilaha illallah, Allahu Akbar, La hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Kena sebut ni. Siapa sebut ini? 5 pohon syurga. Yang inilah disebut dalam Tanbihul Ghafilin oleh Abu Lait Samarqandi. Rupanya Subhanallah ada kisah. Ketika Jibril, tuan-tuan, berjumpa dengan Allah, ada malaikat yang menanggung aras bagi jumpa. Ya Jibril, kami tak larat nak tanggung aras. Macam mana kami nak buat? Malaikat ni makhluk Allah. Lalu Jibril jumpa. Ya Allah, kan malaikat yang menanggung aras tak mampu nak tanggung. Nak buat macam mana? Maka kata Allah, sebut Subhanallah. Mereka menanggung arasku dengan kuat. Sebab tu kalau tuan-tuan bangun pagi, tak larat, lemah, genggam tangan macam ni. Subhanallah! Kuat. Try pagi esok. Suami tak bangun subuh lagi. Subhanallah! Buang tabiat nak mampus kan ni. Jangan pula bangun-bangun. Tak larat. Subhanallah. Ya tu pondan tuan-tuan. Subhanallah! Maka malaikat Subhanallah. Subhanallah jadi kuat. Sebab tu saya pergi Mekah, saya tak baca buku. Sebab siapa yang zikir ini jadi hebat ketika tawaf. Kalau baca buku tuan-tuan, duk baca buku. Allahumma rabbana zalamna. Mana Kaabah? Mana Kaabah? Lah, Kaabah sana. Dia jalan belah sana. Tak perlu. Saya ikut saya sepegang tu. Subhanallah. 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 Bangladesh pun ikut. Subhanallah. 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 Orang Melayu tak ikut. Sebab apa? Jadi kuat. Tuan-tuan tak percaya. Kita bawakan 50 orang. Subhanallah. Dia jadi macam. Jadi kuat tu. Tak percaya tuan-tuan. Jom pergi dengan saya. Kan? Yang kedua apa? Subhanallah. Alhamdulillah. Ketika roh masuk daripada ubun-ubun Nabi Adam. Lalu masuk sampai sini. Nabi Adam bersin. Hashim. Nabi Adam sebut. Alhamdulillah. Lalu malaikat sambung. Subhanallah, Alhamdulillah. Ini ada cerita dah. Sebab tu kalau kita semayang, kita bersin tak batal semayang. Bismillahirrahmanirrahim. Hashim! Tak batal. Ada dah semayang selain pada Hashim. Bersin selain pada Hashim. Bismillahirrahmanirrahim. Ada dah. Kata apa? Makcik Rokia! Mana ada? Sebab tu kalau bersin tak batal semayang. Pernah tuan-tuan pada tahun bila tau, saya pergi kempen dekat satu yan tu. Ada seorang pakcik tu dengar khutbah, dengar tazkirah saya, muka macam jebon. Saya habis-habis nak solat tu, dia bersin. Dacing! Dacing! Dacing tuan-tuan. Yang tu lagi teruk tuan-tuan. Ada cerita tu. Marah dia pun. Ni, kita bersin. Alhamdulillah. Mereka sambung. Subhanallah. Alhamdulillah. Saya kalau bawa jemaah lepas Subhanallah, Bismillahirrahmanirrahim. Jemaah semua ikut Bismillah. Ada macam tu. Tak payah Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Semua pakai ikut. Senang kita. Jemaah Turki rempuh saya. Saya suruh ikut. Bila rempuh, tarik. Tarik masuk dia bagi jalan. Jamaah ingat zikir baru. Tarik, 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 tarik. Habis dia kata, kenapa ikut saya? Ustaz suruh ikut. Saya kata, tarik tu bagi jalan. Loh, kami ingat zikir baru. Semua tarik, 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 tarik. Subhanallah, Alhamdulillah. La ilaha illallah, Nabi Idris. Bila mati, dia orang buat patung. Lalu disembah. Datang Nabi Nuh, dia sebut, La ilaha illallah. Kita sebut elok.
La ni kalimah nafi yang diisbatkan ilaha. Kena sebut la ilaha illallah. Jangan kita buat tahlil afdhal zikri fa'lam annahu qala la ilaha illallah. Idza la ilallah. La ilallah. La ilallah. 24 imam. Allah. Sebab apa dia bagi gear? Sebab dia kata 20 dah air angkat. Air air air. Kita pun jadi cepat. La ilallah. La ilallah. 40 pak imam. Allah. Maksud dia apa? Ayam ayam lambat ni. Kita pun jadi cepat. Last kali bunyi macam mana? Bang, zikir biar lambat tapi dapat pahala. Lalu malaikat dengar ni, malaikat sambung. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allah akbar. Allah akbar ni Nabi Ibrahim. Sembelih Nabi Ismail diganti dengan kibas. Kibas tu masuk syurga. Dia sebut ketika disembelih, Allahu akbar. Malaikat sambung. Subhanallah, walhamdulillah, la ilaha illallah, Allah akbar. Lalu Nabi tambah, la hawla wa la quwwata illa billahil azim. Lalu malaikat kata, siapa yang sebut 5 zikir ini, 5 pohon syurga. Hebat tak? Bang, ini zikir akhirat tapi dunia akan dapat. Satu lagi zikir apa tuan-tuan? Nabi. Sampai pukul berapa ni? 9.5 minit dah. Masya-Allah. Berapa jam dah ni? Ha? Pukul 11. Agak-agak betul lah hang sambung pula. Salah kata pun. Sikit lagi tuan-tuan yang dikasihi rahmat Allah, kata Abu Hurairah, satu zikir lagi jangan lupa. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah lahul mulk wa lahul hamd yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli syai'in qadir. Siapa sebut zikir ini selepas solat 100 kali, Allah bagi 4 kehebatan. Pertama, Allah memerdekakan hamba 10 orang dengan zikir itu. Di mana dapat ini? Pahala dapat di akhirat. Siapa yang sebut tadi la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli syaiin qadir, akan ditulis kepadanya di akhirat esok di syurga 100 kebaikan. Akan dipadamkan di neraka, di dalam pada mahsyar esok di akhirat 100 kejahatan yang dia buat. Kemudian di dunia ini Allah jauh dia daripada syaitan. Kalau boleh lepas solat, pagi lepas subuh dan maghrib. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulk wa lahul hamdu yuhyi wa yumi wa huwa ala kulli syai'in qadir. InsyaAllah tuan-tuan. Yang seterusnya, yang keempat, nak akhirat banyak istighfar. Apa istighfarnya? Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa. Jangan waqaf. Jangan waqaf. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaik. Jangan waqaf. Sebab saya ditegur oleh mufti Kedah bekas. Dia kata, pernahlah kamu zikir la ilaha illa Allah, ada tak? Kan? Betul tak? Astaghfirullahal azim. Ah, tu waqaf. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaik. Ni tuan-tuan, ini kaedah. Sebab tu kalau boleh, tuan-tuan, sebutlah tuan-tuan, siapa yang sebut istighfar ni cukup hebat. Sebab Nabi kata, innani layran. Aku ni kadang-kadang terlalai. Wa innani la astaghfirullah fi yawmin mi'ata maratin. Aku akan istighfar kepada Allah setiap malam 100 kali. Kalau tak boleh pun 10 menjadilah. Sebelum tidur kan, baca kul huwallah lu. Kemudian, qul a'udzu rabbil falaq, qul a'udzu rabbin nas. Puh, tarik dari sini. Turun ke bawah. InsyaAllah syaitan takkan ganggu tuan-tuan. Makcik try buat malam ni. Tuh, syaitan takkan ganggu. Kecuali suami makcik. Suami makcik bacalah apa pun dia ganggu juga. Tapi kalau tak nak bagi ganggu macam ni. Baca qul huwallah, qul a'udzu birfalaq, qul a'udzu birinnas. Lepas tu nak tiup. Tui. Kemudian lumur. InsyaAllah bukan saja syaitan lari, suami makcik pun lari. Ni tuan-tuan, ni kemudian baca apa? Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum atubu ilaih. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha astagh. 3 baru lena dah. Tu pun berasa ni aku ni jamin syurga. Bang, buat bang, boleh 100, tak boleh 50, tak boleh juga 10 sebelum tidur. Pahala dia cukup besar, keampunan Allah. Dapat di mana? Akhirat. Dunia akan dapat. Allah bagi ketenangan dalam hidup kita. Yang terakhir tuan-tuan ialah, jangan lupa
Siapa nak akhirat, dunia akan dapat. Perbanyakkan kebaikan. Tengok dalam masjid ni, apa yang boleh kita buat baik? Aircon, saya punya. Kipas ini, saya punya. PA system, saya punya. Lampu, saya punya. Kipas atas, saya punya. Exhaust fan, saya punya. Ada tak dalam masjid ini yang tuan-tuan punya? Ada tak? Ada. Bubuh tabung masjid, guna tandas masjid, kencing guna air masjid, masuk buka kipas masjid, nak masuk tabung masjid, kedekut. Hisap rokok satu hari sekotak, RM12. Seminggu, 12 kali 7 berapa? RM84. Apa salahnya datang hari Jumaat, bubuh RM10. Kalau seorang RM10, kita yang duduk dekat dengan masjid Salihin ini, agak-agak tuan-tuan, berapa orang yang datang malam ni? Cuba angkat tangan. Karyah ni saja. Cuba angkat tangan tengok. Yang karyah ni. Alhamdulillah. Yang luar-luar, bukan karyah ni. Oh, ramai lagi tuan-tuan. Rupa yang dekat sini mati habis dah tuan-tuan. Yang datang katalah setiap Jumaat, ada tak 300 orang? Lebih. 500 ada. Lebih lagi. Berapa? Tak terkira. 1,000 lah kata. Kalau 1,000 seorang RM10, berapa seminggu? 10,000. 10,000 aircon boleh lagi sejuk. Ni aircon tak buka. Sebab apa? Takut nak bayar elektrik. Panas nak mampus aku rasa ni. Tuan-tuan bubuh, ha? RM1. Ada yang tak bubuh pun ada. Tabung lalu. Kenapa senyum? Tidakkah senyum itu sedekah? Bubuh bang. Guna air masjid, ambil wuduk. Free ke air tu? Kena bayar masjid. Apa salahnya tuan-tuan? Aircon tu saya punya. Ni kipas ni saya punya. LCD ni saya. Yang ni saya. Ada tak tuan-tuan? Ni kapet ni saya punya. Ha, ni makcik ni bunga ni. Makcik, tidur pula. Oi! Ni bunga ni. Saya punya. Alhamdulillah saya punya. Mana? Ni, sedadah. Ada tak? Kalau tak ada bang, mana kebaikan kita bang? Mana bang? Cuba renung bang. Mana kebaikan nak masuk syurga Allah? Allahu Akbar, nak tabung, masuk tabung masjid pun tidak. Mana tabung malam ni? Mana tabung? Edah tak lagi? Edah tak? Dah edah dah? Ni saya nak bagi juga. Edah sekali lagi? Mesti lebih. Ha, mana tabung? Mana tabung tadi? Ambil ada tabung. Tak nak kutip? Memang kaya betul lah masjid ni. Kutiplah tuan-tuan. Bagi. Sebab apa? Kebaikan. Jiran sebelah, jangan gaduh bang. Kita dah 50 dah bang. Saya 50 dah. Baru 3 hari keluar hospital. Ni saya datang ni. Saya tak boleh tengok mic. Tetap bersemangat. Sebenarnya saya tak sihat tuan-tuan. Tak boleh bernafas. Kalau tak boleh bernafas sangat. Selalunya okey ya. Bila sakit sikit saya buat tak tahu ya. Sebab saya tak nak pergi check doktor. Kalau check doktor tahu penyakit. Jadi biar tak check. Tak payah tahu. Jadi tenanglah. Mati ya tengok. Pergi tak boleh bernafas. Pergi doktor masuk gambar tu. Apa? Endogram. Sebelum endogram tu dia check tu. Dia kata ustaz, hati ustaz penuh dengan lemak. Saya kata memanglah dah sakit. Dia check pula perut. Perut ustaz ada ulcer. Saya mula susah hati dah. Ni dia nak check buah pinggang pula. Kalih ustaz. Dia kaya pun kalih. Buah pinggang batu karang. Mula ni nak cek pula dah ni. Cek air kencing pula. Tengok. Ustaz, prostat bengkak. Saya kata memanglah dah sakit semua bengkak. Ha. Ustaz, doktor tak payah cek. Dia kata kenapa? Banyak penyakit aku. Tak ada tidur tuan. Dia masuk pula. Perut luka. Asid banyak, kolesterol tinggi. Cek darah 180. Ustaz, kenapa darah tinggi? Tak darah tinggi, doktor cerita semua penyakit. Aku darah naik. Tuan-tuan, saya pun terus tulis wasiat. Wahai isteriku, ini nombor PIN kad aku. Tulis siap-siap dah. Bini saya duduk tengok. Ini hutang abang yang tak bayar lagi. Ini orang hutang abang. Tolong. Tengok. Tolong kalau abang mati. Tuan-tuan, umur 50, apa yang kita nak rasa bila sakit? Kematian akan hampir. Tambah kita anak 60-70 bang. Apa kebaikan yang kita boleh buat? Apa kebaikan kita? Kita 60 dah. Satu kebaikan pun tak ada. Kira duk marah orang, maki ustaz lah. Semua jawatan kuasa masjid buat semua tak betul. Apa duk panggil ustaz pula khairi? Semua tak betul. Dia yang betul. Dia mati esok baru dia tahu betul tak betul. Kita solat. Betul tak betul?
Baca Al-Qain. Wahai Ahmad bin Musa, padan muka engkau. Hari ini baru kau tahu betul tak betul. Agak-agak dia boleh dengar dah. Dengar tak dengar, tapi baru dia tahu. Bang, mana kebaikan kita makcik? Makcik hari ini kita makan free betul tak? Ada orang yang belanja tak? Masjid punya kah? Masjid punya. Tak ada ke orang support-support kah? Tak ada yang kedekut betul orang kancung darat. Bang, masjid tu nak buat. Apa salahnya masukkan sikit. Yang 1,000 tu saya punya. Kita makan tuan-tuan, dia dapat pahala. Pahala bukan dunia, akhirat bang. Tapi dunia kita akan senang. Tuan-tuan bagi ingat, sikit tanda ingat, banyak tanda ada. 50 tanda ingat, banyak tanda ada. 50,000 tanda ada. Bang, apa kebaikan kita? Masjid, ni kawan kita yang susah nak pergi universiti, anak tak ada duit. Bang, kalau masjid kita seorang 10 ringgit, kita ada 1,000. Seminggu 10,000. Sebulan 40,000. Bang, pergilah setiap hari Jumaat. Ada seorang hamba Allah naik Ferrari di Masjid Al-Falah, USJ 9. Parking Ferrari. Ferrari tu dia buat apa tuan-tuan? Dia keluar Ferrari, dia pergi cuci tandas masjid. Jutawan cuci tandas. Kita tak ketahuan. Belagak kami. Bang, dia tunjuk kebaikan dia. Orang tanya kenapa? Dia kata saya tentu, belum tentu masuk syurga. Dia kata. Tapi sekurang-kurangnya saya cuci tandas, dia kata. Tandas ni paling jijik, dia kata. Inilah tugas saya walaupun jutawan. Cuci tandas, bang. Kita duduk rumah tak sanggup. Dia cuci tandas masjid. Bang, apa kebaikan yang kita boleh buat dunia ni? Sampai masa mati bang, 60 dah. Sudahlah bang, cari kebaikan yang boleh buat. 70 dah. Inilah amalan akhirat kita. Cukuplah setakat itu, hampir 1 jam lebih lah tuan-tuan. Okey tak okey? Okey tak okey pun aku nak berhenti dah tuan-tuan, tak larat dah. 3 hari baru keluar hospital. Tapi kena datang juga tuan-tuan. Semata apa menerima undangan. Kalau tak datang, orang maki kita. Kena maki bang. Saya tulis tu masa sakit tu. Saya ada di hospital. Dia orang tulis di Facebook. Ustaz tak datang. Kurang ngajar punya ustaz. Saya pun hantar bawah. Saya masuk hospital. Kenapa masuk hospital? Tak bolehkah tangguh? Ingat sakit boleh tangguh tuan. Tak datang. Tapi datang juga. Alhamdulillah ramai tuan-tuan malam ni. Bersyukur. Kurang-kurangnya tak dapat banyak. Dapat sikit pun jadilah. No, harap kebaikan yang kita buat untuk akhirat kita, dunia akan dapat. Inilah tajuk kita. Cari akhirat, dunia akan datang. Di antaranya saya sebut dah satu-satu. Jadi insyaAllah, cakap itulah ceramah saya. Semoga ada kebaikan. Saya nak mengaju sangatlah pada tuan-tuan yang duduk dekat kancung ni, kancung darat ni. Kalau boleh sekitar ni, tuan-tuan buatlah program. Pergi dekat Mahat Tafi saya. Bukan nak minta derma. Pergi Mahat Tafi saya, duduk di sana. Duduk sehari ke 2 hari. Tapi saya ada 16 chalet. Ada dorm. Ada homestay. Boleh duduk 300 orang. Homestay fully aircon. Macam hotel. Homestay duduk. Ada kolam renang. Boleh berenang dalam kolam renang. Bukan saja kolam renang. Ada dewan seluas masjid ini. 4 gelanggang badminton. Fully aircon. Boleh buat program. Ada dewan archery memanah. Ada kuda. Ada kafe. Ada gelanggang futsal. Tuan-tuan pergilah. Buat program kalau saya ada. Kemudian kita ziarah pagi di Ustaz Mutalib Ma'ruf. Dia pondok tuan-tuan tapi ada hotel 3 star. Pernah pergi tak? An-Nahdah nama dia. Pondok. Dia mengajar pagi Sabtu 5,000 orang. Tuan-tuan pergi tengok. Ada hotel. Ni kita nak tengok ni. Jangan Mahat Tafi kata leceh. Tak apalah. Pergi Mahat Tafi saya. Lepas tu, kita pergi jumpa ziarah wali Allah. Kita buat program. Kemudian saya jamu makan tuan-tuan, insyaAllah. Kafe saya, makan macam-macam ada. Dalam kampung, orang datang. Jumaat Sabtu Ahad, ramai tuan. Alhamdulillah, support. Saya tak suka kutip derma. Buat makan. Baru ni datang daripada Kelang. JKK, JKK Kelang. Ustaz, saya, kami dapat 40 orang. Datang nak makan lamb chop. Saya dengar pun nampak pelik eh. Datang-datang turun-turun. Semua chop tak ada. Nak makan. Dia orang ingat lamb chop tu nasi goreng. Tengok-tengok kambing. Kami ingat nasi goreng. Ustaz tukar nasi goreng. Siapa tukar nasi goreng? Datang tuan-tuan. Tengok Mahat Tafi saya. Boleh buat program. Tuan-tuan.
boleh mandi kolam renang, boleh macam-macam lah. InsyaAllah bawa anak muda ke tuan-tuan pergi tengok. Supaya apa? Boleh tengok 8 juta dah orang Selangor. Saya duduk di Selangor tuan-tuan. Dia orang kutip derma bantu saya. 8 juta. Saya buat mahat tahfiz 8 ekar. Pergi tengok. Bukan nak ni, pergi tengok apa yang kita buat. Jadi insyaAllah, jadi siapa nak bantu ada jualan sekolah saya. As-Safa Gel tu bantulah. Satu tu harga dia RM30 untuk sakit orat dan sebagainya. Sapu-sapu je. Saya dah bawa orang pergi umrah, jalan sakit lutut kan. Sapu lah. Jadi boleh dapat di belakang tu. Harga dia RM30, bantu mahat tahfiz saya. Terima kasih banyak-banyak. Saya mohon maaf jika ada silap dan salah. Dua rangkap pantun, pergi ke Dubai. Membeli muruku. Kakak makcik di belakang, bye-bye. Abang semua, I love you. Kita jumpa lagi. Sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.